So guys, korang kaki runner, kaki workout, ini satu earphone yang korang patut dapatkan lah. So guys, hari ni kita bersama dengan pelancaran rasmi Shure Open-Fit Pro, iaitu open ear true wireless earbud terbaru. Dan Shure ni antara brand yang sangat dikenali dan digemari di kalangan komuniti runners dan juga pemain gym, di mana wireless earphone diorang ni memang sangat sesuai untuk aktiviti sukan. Walaupun kebanyakan earphone Shure ni memfokuskan kepada aktiviti sukan, untuk yang model Open-Fit Pro ni dia lebih balance, di mana ia sesuai untuk kegunaan seharian seperti penggunaan di office, untuk call dan sebagainya. Dari segi reka bentuk untuk Shure Open-Fit Pro ni memang nampak macam kebanyakan open ear true wireless earbud yang ada dekat market sekarang ni, tetapi Shure memfokuskan dari segi keselesaan, di mana dia menggunakan Ultra Soft Silicon 2.0. Jadi kalau korang pakai wireless earphone ni pada jangka masa lama, ada akan bagi keselesaan yang cukup bagus. Dan Open-Fit Pro ni ada feature noise reduction mode. Dia punya konsep sama macam active noise cancelling, tapi ini versi open ear wireless earphone. Disebabkan ini open ear, saya tak mengharapkan dia boleh kurangkan bunyi bising dengan efektif. Disebabkan saya dah cuba kebanyakan open ear yang ada noise reduction ni, dia tak membantu sangat lah. Tapi untuk Open-Fit Pro ni memang dapat rasalah dia boleh kurangkan bunyi bising dengan cukup signifikan dengan bantuan 3 built-in mikrofon. Jadi dengan kurangnya bunyi bising di sekeliling, korang pun boleh fokus lah dengan korang punya lagu ke, movie ke dan sebagainya. Dan yang paling penting sekali ialah quality audio. Untuk yang Open-Fit Pro ni, dia ada support Dolby Atmos. So korang akan dapat surround sound dengan bantuan dual diaphragm design. So dia punya driver ni special sikit sebab dia ada diaphragm atas dengan bawah untuk mengeluarkan bunyi. Dan tambah juga dia pun ada shock super boost, di mana dia boleh meningkatkan lagi dari segi detail daripada keseluruh frekuensi daripada bass sampailah ke treble. Dan harga untuk Shure Open-Fit Pro ni ialah RM1,199 dan color korang boleh pilih antara warna putih dan warna hitam. Jadi guys, itu dia Shure Open-Fit Pro. Ini adalah true wireless earbud yang sangat sesuai untuk penggunaan sukan ataupun penggunaan seharian. Jadi apa pendapat korang? Adakah korang nak beli true wireless earbud ni? Boleh komen di bawah.